saya telah pun berkecimpung dalam bidang pendidikan sejak 1998 dan subjek yang menjadi subjek tetap dan berpencen ialah matematik tambahan. Kenapa? Wow. Sebab matematik tambahan merupakan subjek yang dalam kalangan pelajar, terutamanya pelajar Melayu, pelajar Bumiputera agak lemah. Jadi semasa saya, yang menarik yang semasa saya di mengambil SPM, saya hampir satu lagi untuk dapat grade yang gagal untuk matematik tambahan. Namun, itulah pengalaman saya yang saya gunakan untuk memberikan motivasi kepada pelajar, terutama mereka. Yes, kepada mereka yang mengambil matematik tambahan sebab matematik tambahan merupakan satu subjek yang insyaAllah dia boleh pergi jauh lagi lah. Sebab apa? Sebab you mengalaminya. So you tahu perasaan tu kan? Betul. Siapa lagi? Yes. Kalau macam betul, you ada first hand information